Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan proceed iaitu chapter yang kelima, iaitu developing a project plan. Okay, so what is the learning outcomes? So learning outcome after completing the unit, student should be able to first apply the network computation, dan yang kedua adalah compute the specific critical path. Compute the critical path. Okay, so what is the network planning? So, network planning adalah a technique in developing a project plan that is useful in planning, scheduling and controlling the that consists in the related WBS. Okay, so untuk network planning ni kita kena tahu macam mana untuk develop sesuatu project plan. So start dengan planning, yang kedua adalah scheduling, dan yang ketiga adalah controlling. Interrelate with the WBS. So WBS tu adalah network lah. Okay, so project network. Okay, developing project network. Okay, so dia beritahu the tool used for planning, schedule and monitoring project progress. So the network is developed from information collected for the WBS, and it is a graphical flow chart of the project job plan. So dia dalam keadaan bentuk graphical flowchart. So kalau kita tengok daripada situ, memudahkan lagi kerja sebab kita nampak dia punya aliran, carta aliran dia macam mana kan. So projek tu akan jadi lebih sistematik. Sebab dalam projek kita akan bergantung kepada dia punya the sequencing of the projek tu lah. Start daripada projek mana dulu, what is the priority dulu, then going on to the what's the next. So macam kalau macam nak buat bangunan lah kan, so start daripada first kena tahu location dulu kan. So kat mana location yang sesuai kita nak develop sebuah bangunan, bangunan yang ni lah, untuk business ke, untuk perumahan dan sebagainya. After that baru kita akan calculate dia punya, kita akan tengok dia punya design, design architecture macam mana. So kita guna khidmat architect. Architect akan tengok design macam mana, dan akan costing pula, dia akan allocate berapakah costing yang diperlukan untuk sesuatu bahan lah, untuk sesuatu projek tu lah. Dari segi bahan, bahan apa, dari segi simen, dari segi air, dari segi costing utility lah sebagainya lah, sebelum projek tu start. So after projek start, okay, cost of labor kan, cost of the transportation, pengantaran barang dan sebagainya, semua adalah tertakluk pada projek network. Kalau tak ada projek network, jadi satu projek tu akan jadi cacamarba lah. Okay, so the network is the framework for the project information system that will be used by the project managers to make decision concerning project time, cost and performance. So jadi macam project manager dia akan lebih kepada make the decision, concerning about the project time, costing dan juga performance. Itu tugas sebagai project manager. Okay, so developing the project plan. Okay, so untuk the developing the project plan, so first adalah kita kena tahu iaitu the project network. Project network. So what is the project network? So the project network is the flow chart that graphical depicts the sequence, interdependencies and the start and finish time of the project job plan of activities. That is the critical pass through the network. Itu kita panggil sebagai the project network. Bukan ada internet saja networking kan. So project pun ada network. Jadi the project network, apakah yang terkandung dalam project network tu? Okay, so first adalah provides the basic for scheduling labor and equipment. Yang kedua, second is the provides an estimate of the project's duration. Third, provides a basic for budgeting cash flow. Fourth, okay, highlights activities that are critical and should not be delayed. And lastly is the help managers get and stay on plan. Itu adalah fungsi-fungsi lah ataupun function of the project network. Terusnya kita masuk iaitu from work package to network. Okay, daripada work package pada network lah kita nak interpret dia. Okay. Okay, so kalau you all tengok kat sini, dia beritahu adalah dia beritahu lowest element
iaitu organisation units. Okay, lepas tu dia beritahu dalam bentuk circuit board. Okay, untuk yang first tu kita akan letak iaitu design, cost and account. Okay, so untuk yang design dia beritahu WP D/1/1 adalah specification. Untuk yang D/1/2 adalah untuk documentation. So itu untuk bahagian design. Untuk bahagian production, P/10/1 adalah untuk photo 1, P/10/2 adalah untuk final photo 2. Okay, seterusnya adalah test system. WP T/13/1 adalah untuk test. Dan yang terakhir adalah software, WP S/22/1 software preliminary. Dan juga WP S/22/2 software final version. So ini adalah the sequence ataupun dia punya acronym ataupun nama lah untuk setiap job tu lah. Okay, so you all boleh tengok daripada from work package to network. Okay, so untuk yang A itu adalah dia punya kita panggil sebagai aktiviti dia. So aktiviti A, kita boleh tengok lah. So D/1/1 dan D/1/2, and then dia pergi dekat B, iaitu P/10/1 dan CS/22/1. Then dia pergi kat D, iaitu P10/2, FS/22/2, dan juga lastly is the K, T/13/1. Okay, so yang first tu dia beritahu specification and documentation. Untuk P, untuk B pula adalah photo 1, C preliminary software. Okay, untuk D final photo 2, okay, F final software 2, dan untuk K adalah test. Okay, okay, so untuk terminologies, okay, so dia beritahu activity adalah an element of this project that requires time, may or may not require resources. So activity tu adalah activity lah, activity untuk setiap project tu. So dalam project ada banyak aktiviti dah tu, termasuklah aktiviti daripada permulaan, pertengahan dan juga akhir. Itu kita sebut sebagai activities. Yang kedua adalah merge activity. Okay, so merge activity adalah an activity that has more than one activity immediately preceding it. So lah, satu-satu what is the merge activity dan juga what is the burst activity, what is the difference between them. Okay, yang seterusnya adalah path. Path adalah a sequence of connected dependence activity. So maksud dia path ni adalah anak panah atau laluan lah daripada satu activity A ke B. Okay, critical path, the path with the longest duration through the network. Seterusnya adalah event, represent a point in the time when an activity is started or complete and does not consume time. Itu untuk event. Okay, burst activity, activity has more than one activity immediately following it. More than one dependencies error flowing from it. Okay, nanti saya akan tunjuk. Okay, what is the burst dan juga merge activity. Okay, dan seterusnya ada two approach. Develop project network known as activity on node, iaitu AON, dan juga an activity on error, iaitu AOA. So untuk yang seterusnya, okay, so yang definition tadi boleh beritahu merge activity. Okay, merge activity adalah an activity that has more than one activity immediately proceeding it. So dia adalah daripada banyak aktiviti. Aktiviti contoh, kalau tengok kat sini ada aktiviti A, aktiviti B dan aktiviti C. So ada banyak aktiviti, so dia akan merge dekat satu aktiviti, iaitu aktiviti D. So dia punya path flow dia, anak panah tu, aktiviti A, B, C akan pergi ke aktiviti B, the next aktiviti lah lepas aktiviti A, B dan C complete. Untuk burst activity pula, jadi dia beritahu adalah activity has more than one activity immediately following it. So maksudnya daripada
aktiviti A ni dia akan pergi ke aktiviti B, C dan D. Dia pecah. Eh, itu panggil tu, okey. Burst. Eh, kalau merge dia gabung. Ha, itu ingat ah. Jadi daripada banyak kepada sikit. Maksudnya daripada aktiviti A, B, C dia akan pergi ke aktiviti D. Ha, itu kita panggil sebagai merge activity. Tapi kalau burst activity daripada aktiviti A dia akan pecah pula B, C dan D. Eh. Ha, so boleh tengoklah dekat sini dia punya macam mana untuk constructing project network terminologies lah, eh. So dia ada critical path iaitu 4 days, eh. Okey, ada start, okey, lepas tu dia akan pergi next, okey. Okey, one day, eh. So kita panggil note lah. Dan kotak tu panggil note. So kalau you all tengok dekat yang warna hitam tu adalah yang basic, yang biasalah. Dan yang warna merah tu adalah critical path, eh. So kalau critical path tu 1 day, 2 days and 1 day. So kalau nak sampai ke finish tu dia adalah 4 hari, 4 days. Kalau yang dekat atas tu 1 day, 2 days. Yang akan tergabung 3 hari saja. Jadi kalau atas dengan bawah you all tengok sequence yang paling panjang. Yang mana panjang? Yang bawah lah kan, yang mana merah tu kan. So itu kita istilahkan ni sebagai the critical path, eh.